الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على محمد وعلى اله وصحبه اجمعين يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة wa kullu bid'atin dalalah amma ba'd yang saya muliakan tuan imam tuan bilal sahabat saya ustaz qarni pun ada kat sini ustaz afis daripada jabatan agama Islam Perlis hadirin hadirat mukminin dan mukminat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian alhamdulillah pada malam ini kita dapat bersama-sama sekali lagi setelah berapa tahun ni saya tak datang setelah kuliah yang panas suatu ketika dahulu Alhamdulillah kita dapat bertemu dan saya pun telah menjadi orang Perlis hari ini 30 hari bulan kira genap 2 bulan saya duduk di Perlis 2 bulan lebih sikit lah sebab 2 minggu Pertama tu tak kerja lagi. Ha, hari pertama satu bulan dua. So dah dua bulan Alhamdulillah duduk di Perlis. Kita nak berkuliah sikit. Sebelum tu hujan lebat kita baca doa yang sunnah Nabi SAW ajar. Allahumma sayyiban al nafi'ah. Mutirna bifadlillah wa rahmatih. Ya Allah jadikanlah hujan ini hujan yang memberi manfaat kepada kami. Dan kita diberikan hujan disebabkan oleh kerana kelebihan daripada Allah dan rahmat daripada Allah insya-Allah. Tuan-tuan dan puan rahmati Allah sekalian, di dalam hadis riwayat Al-Imam Al-Bukhari dan Muslim. Anas meriwayatkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi kata dalam hadis yang mungkin tuan-tuan bisa dengar. Salasun man wajada fihi. Salasun man kunna fihi. وجد حلاوة الإيمان أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما وأن يحب المرأة لا يحبه إلا لله وأن يكره أن يعود إلى الكفر بعد أن أنقذه الله منه كما يكره ayyuk dhafa finna atau kama kal hadith riwayat al-imam al-bukhari dan muslim yang mana hadis ini sahih lah daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda Salasun man kunna fihi tiga perkara Man kunna fihi yang mana sesiapa yang padanya ada tiga perkara ini wajada halawatal iman dia akan dapat merasai kemanisan iman Syekh Muhammad bin Saleh bin Uthaymin ketika dia mensyarahkan hadis ini di dalam syarah Riyadi Salihin dia mengatakan Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan tentang halawatul iman. Kemanisan iman. Yang mana kemanisan iman ini bukan kemanisan seperti gula. Tetapi kemanisan dari sudut ma'nawi. Al-Imamun Nawawi rahimahullah. Ketika menghuraikan hadis ini, dia mengatakan halawatul iman. Ialah merasa lazat dalam ketaatan. Halawatul iman ialah sanggup tahammulil masyaq ataupun tahammulil masyaqat fillah. Halawatul iman bermaksud sanggup menanggung bebanan kerana Allah Azza wa Sebab tu bila kita melihat kepada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam kita tengok ibadat Nabi ni dahsyat Aisyah radhiyallahu anha ditanya berkenaan dengan salat Nabi sallallahu alaihi wasallam di bulan Ramadan pada waktu malam kaifa kanat salatun nabi sallallahu alaihi wasallam fi ramadan bagaimana solat malam nabi di bulan ramadan siapa yang tanya ni yang tanya ni tabi'i sebab apa tabi'i tanya nak ambil semangat aisyah kata kana nabi sallallahu alaihi wasallam لا يزيد في رمضان ولا في غير رمضان على إحدى عشرة ركعة صلى أربعا لا تسأل أن حسنهن وطولهن ثم صلى أربعا لا تسأل أن حسنهن وطولهن ثم صلى ثلاثة أو كما قال إن شهر بلا بتانيه أولي berkenaan dengan bagaimana salat Nabi pada waktu malam di bulan Ramadhan Aisyah kata Nabi sallallahu alaihi wasallam ni sama ada di bulan Ramadhan ataupun selain daripada bulan Ramadhan Nabi tidak pernah salat lebih daripada sebelah rakaat di waktu malam Nabi salat empat rakaat yakni dua-dua mengikut tafsiran sebahagian ulama' Kerana di sana ada hadis lain Nabi SAW sebut Salatul lail masna masna Salat malam itu dua rakaat Dua rakaat Hadirin Ibn ibnu Umar Maka Nabi salat dua rakaat Dua rakaat Aisyah kata Kamu jangan tanya tentang panjangnya dan kualitinya La tas'alan husnihinna wa Kamu jangan tanya lagi tentang kualiti salat Nabi Dan kamu jangan tanya tentang panjangnya salat Nabi Summa salla arba'an. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam salat lagi empat rakaat. Yang ni dua-dua. Jangan kamu tanya tentang kualitinya bagaimana. Dan jangan kamu tanya tentang panjangnya bagaimana. Summa salla thalata. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam salat tiga rakaat yang ni witir. Bila nak masuk bulan puasa ni, tak tahulah. Kan? tuan-tuan gaduh lagi ke tidak biasanya masuk bulan puasa ni kan dia duduk gaduh lah 20 ke 8 20 ke 8 kan. sebenarnya dua-dua boleh yang penting jangan bergaduh je yang tu tak boleh ni kadang-kadang sebab nak pertahankan benda sunat Nak maki orang tak <tabt> betul <-tabit> nak buat benda sunat je maki orang dia macam orang pergi umrah ataupun pergi haji nak cium hajar aswad tapi tumbuk perut orang. Lepas tu dia bangga, aku dapat cium hajar aswad tapi entah berapa orang yang ditumbuk. Entah berapa orang yang disiku. Lepas tu cerita kat orang kampung, aku dapat cium tapi buat benda haram sebab nak dapat benda sunat. Pertimbangan kita salah. Kan? Sebenarnya 8 pun okey, 20 pun okey. Kerana qiyamul lail, kerana, kerana salat tarawih itu qiyamul lail. Cuma di bulan Ramadhan itu digalakkan untuk berjemaah di masjid. Sebab itu Aisyah kata sama ada di bulan Ramadhan ataupun bukan Ramadhan, Nabi salat sebelah rakaat. Kenapa Nabi buat sebelah? Sebab salat Nabi itu panjang. Bila masuk zaman Umar, rakyat di zaman itu dah tak larat sebab terlibat dengan jihad. Rakyat dah tak larat diri lama. So, Umar banyakkan rakaat, Umar kurangkan waktu berdiri. Sebab solat Nabi SAW pada waktu malam tu panjang. Hmm. Ha, tapi kita kalau diperoleh Ustaz Afi macam mana? Lapan. Ha, lapan. Okey lah kan? Sebab Nabi SAW kata, Man qama ma'al imam hatta yan sarif, kutiba lahu ajru qiyami la'ilah. Nabi kata dalam hadis, siapa yang berqiyam bersama dengan imam sehingga imam selesai, akan diberi pahala seolah-olah dia berqiyam satu malam. Jadi kita buat lapan, kita boleh habis dengan imam. Kan? Takut-takut nanti imam tinggal imam dengan Bilal. Macam mana Pak Bilal? Saya pun nak balik Pak Imam. Kalau Pak Imam balik, saya balik. kita takut yang tu. Dan kita boleh salat dengan tenang. kan? Tak ada ekspres. Tuan, tengok dekat dekat Indonesia, dia punya ekspres. Salat 20 rakaat, Dapat 20 rakaat. Tengok minit? Tak sampai 10 minit. Dia punya ekspres. Kalah Sunny Express punya laju. Kalah Transnational punya laju. Kita tak mau. Kita mau salat tenang kerana kita salat ni menghadap Allah Azza wa Jal. Kita kena sedar bila kita baca Fatihah, Allah Ta'ala menjawab setiap daripada ayat Fatihah yang kita baca tu. Allah Ta'ala jawab. Jadi kita kena salat dalam keadaan tenang. Baik. Halawatul iman <tuh> maksudnya kelazatan dalam ketaatan kepada Allah. Yang ni yang Nabi tunjuk. Sebab tu dalam hadis ada riwayat Aisyah cerita Salat Nabi tu bengkak kaki. Kita bengkak juga. Tapi sebab makan seafood. Nabi SAW bengkak sebab salat. Bila Aisyah tanya, Nabi kata, Afala akunu abdan syakura. Tidakkah aku menjadi hamba yang bersyukur? Sebab Nabi ni, Allah Ta'ala jamin dah masuk syurga. Tapi Nabi rasa lazat dalam beribadah kepada Allah. Kan? Bila kita nak rasa lazat ni beribadat pada Allah ni bila kita susah masa tu sedap sebab tu Allah Taala kadang-kadang memberikan kita sedikit kesakitan memberi kita sedikit musibah supaya kita rasa bahawasanya dunia ini tak lama ad-dunya za'ilah wal akhiratu muqbilah dunia ni akan pergi akhirat akan tiba. Kadang-kadang kita hidup dalam dunia ni lama. Sampai kita lupa akhirat ada. Jadi bila kita terkena satu-satu musibah, masa tu baru kita teringat kat Tuhan. Masa tu lah bila Allah Ta'ala bagi kesempitan, bila Allah Ta'ala bagi kesusahan, waktu tu lah waktu yang paling nikmat dalam berdoa kepada Allah. Kadang-kadang waktu senang, kita doa pun tak berapa nak khusyuk. Kadang-kadang doa pun syokat. Ya Allah, Ya Tuhanku, aku minta kebaikan semuanya. Amin. Ha. Ya Allah, aku minta yang baik-baik, yang tak baik jangan bagi. Dia kadang-kadang tak sampai. Tapi bila Allah Ta'ala bagi kesusahan. Bukan kita minta. Tapi bila Allah Ta'ala bagi, dan masa itu kita rasa Ya Allah mengelayai mata kerana tak ada tempat kita nak harap lagi melainkan pada Allah. Tuan, tuan saya pergi belajar dulu bawa family. Anak seorang tu. Lah. Muda lagi. Umur pun tak sampai 30 lagi ya, masa tu, 20-an. Nah, ha, 30 20-an eh, 20 ada lah, hujung-hujung 20-an saya bawa anak. Dapat biasiswa kerajaan tanggung pergi ke Jordan. Ush, best tu. Saya bawa isteri, saya bawa anak seorang. Masa tu tak fikir panjang. Masa pergi, anak demam. Kita budak muda kan, ala demam biasa gitu. Sekali kena sawan anak dia. Sawan yang sawan demam, bukan sawan yang epilepsi tu. Sawan bila demam dia kena sawan. Bubuh-buih mulut. Kereta tak ada, family tak ada. Jenuh pula nak bawa ke hospital tengok kamus. Sawan ni apa dalam bahasa Arab? Tak tahu nak minta tolong kat siapa. Pukul 3 pagi, hujan macam ni. Taksi tak ada. Pukul 3 pagi? Lah kali telefon kawan yang ada kereta. Mujur diangkat. Saya kata boleh tolong bawa anak demam. Dah sawan dah ni nak pergi hospital. Pergi-pergi hospital, doktor suruh rendam dalam air. Musim sejuk. Suhu kosong. Atau negatif 2 waktu hujan. Esok nak exam. Esok saya nak beriksa. Jadi masa tu rasa duduk kat surau, nangis. Anak masuk wad. Nangis. Ya Allah, siapa lagi nak harap? Pada Tuhan. Masa tu rasa nikmat. Tu nikmat. Iman. Bila kita rasa yang kita hanya bergantung harap pada Allah. Dan sanggup susah, sanggup redah, hanya semata-mata kerana Allah. Itu yang selalu saya cerita. Golongan Ansar dan Muhajirin ini contoh terbaik dalam pengorbanan yang pernah dilakukan oleh manusia. Muhajirin tinggal negara, tinggal negeri, Mekah dengan Madinah lebih kurang 600 km. Tinggal belum tentu boleh balik. Kalau orang tanya saya hari ni, uh, you duduk sini berapa lama? Dipinjamkan daripada UPSI berapa lama? Ah uh, saya lebih kuranglah 3 tahun. Kalau tak sambung, baliklah. Boleh balik. Yang ni pergi belum tentu boleh balik. Dan pergi tu pun belum tentu selamat. orang-orang Islam tu wanted ketika mana di, di, mereka keluar daripada Mekah nak pergi Madinah. Tuan-tuan jauh bayangkan hari ini, pengurusi masjid kata, Tuan-tuan, demi menyelamatkan iman, kita kena pindah. Pindah pergi ke Johor. Tuan-tuan, bawa lah apa yang, apa yang mampu saja. Kita naik unta. Agak-agak tuan-tuan kata apa? Kejaplah Ustaz. Saya balik mesyuarat dengan orang rumah dulu. Betul? Ansar pun sama. Mereka sanggup berikan tempat negara. Kan beri tempat je, beri negara. Saya pernah sebut dalam kuliah. Kalau tuan-tuan ikut kuliah online, benda ni saya dah sebut dah. Ansar ni, dia bukan hanya bagi tempat tinggal. Kalau bagi tempat tinggal, bagi bagi duduk, kita pun bagi duduk pada golongan rohinya. Oh. Tapi Ansar ni bagi pemerintahan negara dekat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang bukan orang Madinah. Bila Nabi wafat, orang Ansar bagi pada siapa? Orang Ansar dia ada pemimpin dia. Sa'ad bin Ubadah, ada pemimpin dia. Tapi mesyuarat-mesyuarat dekat Saqifah Bani Sa'idah tu, oh, bagi dekat Abu Bakar. Sebab masa Nabi sallallahu alaihi wasallam sakit, Masa Nabi sallallahu alaihi wasallam tenat Nabi sebut murru Abu Bakrin falyusalli bin nas. Biarkan Abu Bakar itu supaya dia menjadi imam kepada manusia di masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka para sahabat dia faham kalau Nabi minta Abu Bakar untuk ganti dia dalam urusan salat sudah tentulah Nabi lebih suka dan lebih redha Abu Bakar untuk ganti dia dalam urusan dunia. Sebab solat lagi besar. Dia orang bagi Abu Bakar. Meninggalnya Abu Bakar pergi kepada Umar pemerintahan. Umar pun orang Quraisy, orang Mekah juga. Meninggalnya Umar ditikam pergi kepada Osman. Osman pun orang Quraisy. Habis Uthman pergi kepada Ali. Ali pun orang Quraisy. Wafatnya Ali Muawiyah. Lepas tu keturunan dia lah. Khalifah Bani Umayyah dan berpusat di Syam pula lepas tu. Orang Ansar hanya memberikan perlindungan, memberikan tempat tinggal, memberikan segala-galanya untuk agama. Tapi adakah mereka rasa macam kita ni dunia kita tak dapat? Tak. Tahammul masyakat filah adalah kelazatan iman. Sanggup, susah demi untuk agama. Dan Nabi berikan resipi. Apa dia? Nabi kata, Ayyakuna wa Rasuluhu ahabu ilaihi, ahabba ilaihi mimma siwahuma. Nak jadikan kita dapat kemanisan iman. Seperti mana kata Imam Nawawi tu? rasa sedap dalam beribadah tu rasa sanggup untuk menanggung bebanan kerana kerana kita ni sayang pada Tuhan ni Allah dan Rasul kena diletakkan di depan berbanding segala-galanya apa itu sayang tuan-tuan ini bagusnya orang Arab ni bila kita sebut sayang cinta apa definisi cinta? Kita sebut ke anak kita kan. Ayah sayang ke kamu. Sayang tu apa? Define love. Kan? Sebahagian ulama mengatakan sayang itu ta'alluq qalbil al-muhib bil mahbub. Kita panggil apa? Ta'alluq. Orang Melayu selalu sebut tertakluk. Tertakluk kepada terma dan syarat. Tertakluk ni maksud terikat. Betul? Ta'alluq qalbi almuhib bilmahbu. Keterikatan. Jiwa pencinta kepada orang yang dia cinta. Kepada objek yang dia cinta. Kalau Allah, maksudnya bukan objek, bukan orang lah. Tuhan. Kalau Nabi, insan yang sempurna itulah. Maka, Nabi SAW kata, jiwa kita sentiasa terikat dengan Allah. Jiwa kita sentiasa terikat dengan Rasul. Al-Imam Ibn Qayyim, rahimahullah, di dalam kitab dia, Ighazatul Lahfan, dia kata, nak jadikan diri seseorang itu saleh. setiap mukmin apabila nak melakukan sesuatu, kena tanya dua soalan dalam diri dia. First, aku buat ni untuk siapa? The second question is, layak ataupun tidak aku persembahkan benda ni kepada orang yang aku nak, aku nak buat untuk dia tu. First, soalan pertama. Ketika mana kita nak buat sesuatu, kita kena fikir, aku nak buat ni untuk siapa? Untuk Allah untuk manusia. Untuk Allah bukan untuk manusia, kalau untuk manusia pahala tak dapat. Seperti mana sabda Nabi SAW alaihi wasallam, "Faman kana hijratuhu ilallahi wa Rasulih, Fahijratuhu ilallahi wa Rasulih." Siapa yang hijrah kerana Allah dan Rasul dapat pahala. Walaupun perbuatan hijrah tu sama, walaupun jaraknya sama, tapi kadar Kecintaan kepada Allah itu akan menentukan ganjaran pahala yang kita akan terima. Sebab tu Nabi sallallahu alaihi wasallam nyatakan, kita ni kalau bagi emas sebesar bukit Uhud pun belum tentu dapat menyamai pemberian sahabat yang hanya satu tadahan tangan ataupun separuh. Sebab kadar cinta, kadar pengorbanan. Sahabat bagi satu tadahan tangan, pahala tak sama macam kita bagi satu ataupun emas sebesar bukit Uhud sebab kadar cinta tak sama sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam cinta kepada Allah dan cinta kepada Rasul tu lebih daripada segala-galanya yang ada dalam dunia ni macam mana kita nak tahu kita mendahulukan Allah dan Rasul dalam setiap perkara dan keadaan? Bila mana bertembung antara kepentingan peribadi dengan kepentingan agama. Kita nak cakap ke tidak dalam bab agama. Kalau aku cakap bab ni, hilang dunia aku. Masa tu kita nak dahulukan Allah kan nak dahulukan nak dahulukan dunia kita. Kita kita semua berdepan dengan benda yang sama. Terutamanya golongan agamawan. Lagi besar tanggungjawab. Dia tahu hukum hakam. Tapi dia kata kalau saya cakap bab ni nanti, susah sikitlah. Nanti orang tak panggil saya ceramah tau. Lah. Kalau saya cakap bab ni nanti, ish nanti kena gam pula. Kalau saya cakap bab ni nanti, saya kena buang parti pula. Banyak pertimbangan kita kena fikir kan sebab kadang-kadang ada juga bila saya cakap satu satu isu saya tak kata saya baiklah tapi kadang-kadang ada benda saya bercakap ada juga kawan-kawan dia kata teruskan kami duduk di belakang kita pun tanya bila nak duduk depan pula tak boleh Aisyah entah depan. itu tak ada kepentingan apa pun kadang-kadang kena maki jelah saya kena maki juga kan bila kadang-kadang benda yang saya cakap kan besar pun cerita pasal sunnah cerita benci bidah je kena tapi ada orang dia. Kita akan bertanggungjawab. terhadap ada apa yang apa yang kita cakap. Jadi itu kadang-kadang menyebabkan kita rasa takut nak bercakap, takut. Nak bercakap takut. Nak bercakap kan takut hilang kawan, takut hilang kuasa, takut hilang kedudukan. Ini yang pernah berlaku di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika mana Nabi sallallahu alaihi wasallam jemput Heraclius untuk masuk Islam. Heraclius ni hampir-hampir dah nak beriman dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Masa Nabi tulis surat ajak dia masuk Islam tu dia hampir-hampir dah nak masuk Islam. Dia siap sebut kepada Abu Sufyan yang belum beriman pada ketika tu dia kata Lau kuntu indahu la ghasaltu an Kalau aku berada di sisinya, yakni di sisi Nabi sallallahu alaihi wasallam, aku akan basuh kaki ke dia. Kerana aku hormat dekat dia. Soalan-soalan yang diberikan oleh Heraclius kepada Abu Sufyan dan jawapan Abu Sufyan tentang Nabi membuktikan kepada Heraclius bahawasanya Nabi itu betul-betul nabi sebab dia ni baca kitab ah, ahli kitab dia ahli kitab dia nasrani. Dia baca kisah-kisah ahli kitab ni, kisah-kisah nabi ni dia baca. Dan dia tahu. Sebab Allah Taala sendiri sebut dalam Quran, "Alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu ya kama ya'rifuna ya abna'ahum." Orang yang kami berikan kepadanya kitab, yang ni sebelum daripada Al-Quran. Golongan ahli kitab daripada kalangan Yahudi, daripada kalangan Nasara mengetahui mengetahui nabi, mengetahui Muhammad seperti mana mereka kenal, mereka tahu anak mereka. Bahkan Adi bin Hatim kata, bahkan kami lebih kenal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang akan datang di akhir zaman lebih daripada kami tahu tentang anak kami. Sebab anak kami sewaktu dilahir, sewaktu dikandungkan oleh isteri kami, kami tak tahu jantina dia apa. Kami tak tahu sifat dia bagaimana. Tapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diceritakan oleh Allah di dalam Al-Quran. Sebelum Nabi sorry di dalam Taurat dan di dalam Injil, sebelum daripada kami sebelum daripada Nabi lahir, kami dah tahu dah ciri-ciri dia. Sebab itu orang Yahudi menunggu-nunggu di Madinah tentang kehadiran Nabi terakhir. Adi bin Hatim kata, kami lebih kenal Nabi akhir zaman berbanding kami kenal anak kami. Dari satu sudutlah. Jadi Heraklius hampir-hampir beriman dengan Nabi SAW. Dia kata, aku nak hormat dia, aku nak basuh kaki dia. Dia pun panggil orang-orang Rom. Pembesar-pembesar Rom ni dipanggil balik. Dia panggil, panggil, panggil. Dia minta pengawal dia tutup pintu, kunci pintu semua. Lepas tu dia tanya pada pembesar Rom yang pada waktu itu beragama Nasrani. Dia kata, apa pandangan kamu? Kalau kita kekalkan kekuatan kita dan kematangan kita dan kehebatan kita dengan kita mengiktiraf lelaki yang tulis surat kat aku ni iaitu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mana dia ni adalah Rasulullah. Wah, Rom bila dengar je mereka jerit seperti jeritan himar Dan mereka meluru ke pintu Untuk keluar Dan membantah Apa yang disebutkan oleh Heraklius Tapi mereka tengok pintu kunci Tak ada keluar Heraklius kata Marilah kemari Aku sebut tadi ni Aku sebut perkataan nak ikut Nabi ni Yang dia kata dia Nabi ni hanya aku nak test saja iman kamu. Jadi aku dah nampak dah kuatnya kamu berpegang dengan agama Nasrani kamu. Marilah balik. Akhirnya dia tak jadi. Akhirnya, dia tak jadi beriman. Bukan hanya sekadar tak jadi, dikatakan dialah Maharaja Rom yang menghantar tentera kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam sewaktu peperangan Muqtah. Dialah orang. Asalnya dia sangat-sangat memuliakan Nabi. Dia percaya inilah Nabi akhir zaman yang dijanjikan oleh kitab yang dia baca, yakni kitab Taurat dan Injil. Tapi akhirnya kerana kepentingan, kerana nak mengekalkan kedudukan, dia memusuhi perkara yang dia rasa dan dia percaya benar. Ini bahaya. Jadi sebab itu tuan-tuan, kita kena banyak berdoa. Saya juga sama. Tuan-tuan juga sama. Kita kena sama-sama berdoa. Supaya kita tidak menjadikan dunia itu akbarahamina. Tidak menjadikan dunia ini sebagai matlamat terbesar dalam jiwa kita. Itu yang dijanjikan oleh nabi nabi kata siapa yang jadikan Allah dan rasulnya nabi tak kata siapa yang jadikan Allah kemudian rasulnya dah Allah dan rasul menunjukkan ketaatan kepada Allah dan ketaatan kepada rasul adalah mutlak kemudian ketaatan kepada rasul itu tidak boleh dikemudiankan kerana rasul itu membawa apa yang diwahyukan kepada kepadanya oleh Allah Azza wa Jal. وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَىٰ إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيُّ يُوْحَىٰ Nabi Muhammad itu tidak menyampaikan agama berdasarkan kepada hawa nafsunya. Tak. Tetapi apa yang disampaikan kepada kita oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam itu dari sudut penyampaian agama adalah wahyu yang diwahyukan. Nabi tak ada kepentingan apa pun. Tapi tak ada kepentingan apa. Jadi sebab itu kita kena doa banyak-banyak sebab kadang-kadang ada manusia demi kerana nakkan dunia yang sedikit sanggup tinggal prinsip. Sanggup melupakan Allah dan Rasul. Sebab tu kadang-kadang kita sedih. Kan? Negara orang Islam. Bagaimana rasa sensitif kita dengan rasuah umpamanya? Bagaimana rasa sensitif kita dengan isu ketirisan dana awam kita rilek. tak ada apa bahkan sebahagian mungkin terima ni bahaya Allah Subhanahu Wa Taala perlu dijadikan sebagai matlamat terbesar kita sebab tu waktu kita solat pun kita kata Allahu akbar Allah Maha besar kita angkat takbir kan Allahu Akbar Allah Maha Besar Kenapa kita kita mulakan salat dengan takbir? Kita nak bagi isyarat Bila Allah Ta'ala panggil Tak ada siapa boleh kata Seruan dia lagi besar pada seruan Tuhan Kita nak bagi isyarat Bila masuk waktu salat Apa saja kerja Kena tangguh sekejap Aku kena pergi salat sebab Tuhan panggil bila kita bila masuk aja waktu solat, bila kita mula angkat takbir, kita bukan faham pun. Kenapa kita kena baca Fatihah setiap rakaat? Bukan ke Fatihah tu sama aja? Bacalah surah lain. Contoh. Kita tak faham, kenapa kena baca Fatihah? Kita tak faham kenapa kena rukuk sekali? Kenapa kena sujud dua kali? Kenapa rakaat solat ni tiga rakaat, maghrib empat rakaat, isyak, subuh dua rakaat, Kenapa kenapa kenapa? Tak ada jawapan yang pasti. Kerana memang Allah Subhanahu Wa Taala tidak menyatakan dengan spesifik, kenapa aku syariatkan perbuatan solat ni begini dan begini dan begini. Waktu kita buat haji umpamanya. Kita melontar. Melontar jamrah. Bismillahirrahmanirrahim Allahu akbar dengan nama Allah Allah Maha besar. Kita baling. Baling tu baling apa? Ada orang kata baling setan. Jadi sebab tu dibaling dengan batu sekali. Ustaz suruh baling batu besar ni je. Kan? Dia pergi baling dengan payung, dia baling dengan kayu inci. Masa saya buat haji kali pertama, masa tu bujang ni. Tapi kita orang Melayu ni pendek sikit kan? Depan kita orang Turki, orang-orang orang Arab ada. Terbang batu-batu. Terbang kayu, payung, selipar. Siapa baling? Sampai kena kat kepala Arab yang tinggi-tinggi tu. Arab tu pun tengok belakang. Eh namu syaitan. <laughs> ya jemaah, ya Haji. Kami bukan setan. <laughs> Kita bukan baling setan. Yang baling setan tu Nabi Ibrahim. ...kita hanya mengimbau sejarah itu saja. Kita hanya mengimbau sejarah... ...antara hikmahnya Allah Ta'ala suruh kita ingat balik. Nabi Ibrahim ni Allah Ta'ala suruh buat apa pun, dia buat. Sehinggakan suruh untuk sembelih anak yang dia pun tak faham... ...apa dia punya hikmah, dia buat. Walaupun dia tak tahu sebenarnya memang Allah Ta'ala nak ganti... Ya? ...sebab manusia tak tahu... Kita pun zaman Allah Ta'ala suruh kadang-kadang buat macam-macam. Kita pun tak faham kenapa. Kerana Allah Ta'ala turunkan ayat Al-Quran. Ayat Quran ni sebahagian daripada ayat buktikan tentang kewujudan Tuhan. Ayat-ayat macam ni memang kena faham. Tentang kewujudan Tuhan, tentang kekuasaan Tuhan, tentang keesaan Tuhan. Yang ni kena faham tentang bahaya syirik, tentang kepentingan tauhid, tentang syurga, tentang neraka. Yang ni kena faham. Tapi ada satu lagi ayat al-Quran yang berkaitan dengan ketaatan. Yang ni bukan untuk faham apa hikmah di sebaliknya. Yang ni untuk kita faham dan buat. Walaupun kita tak faham why, kenapa? Kerana Allah Taala nak suruh kita jadi hamba yang taat setelah kita tahu Quran tu daripada Allah, sunnah tu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saya bagi contoh, tuan-tuan nak guna faham. Tuan-tuan panggil satu orang pekerja. Dok kerja kat rumah, jadi orang gaji lah. Kalau dia kata rezeki lebih sikit, dia kata saya tak larat nak kemas rumah ni. Kita ambil satu orang gaji, kita bayar gaji seribu sebulan. Ni, Tolong kemas rumah ni, tolong masak, tolong basuh baju. Faham tak arahan ni? Faham tuan. Okey, buat. Dia pun masuk kerja, hari pertama kita kata pergi beli barang, aku nak makan. Masakkan perlis apa? Ha? Perlis masak gula ya? Kan? Dia kata aku nak makan, gula ikan semilang macam tu. Kita dah bagi dia gaji sebulan dia pun catit. Tak maaf, tuan. Saya nak tanya, kenapa gula ikan semilang Kenapa tak ikan lain? Saya nak berhujah dengan tuan sekarang juga. Agak-agak lama tak dia kerja dengan kita. Lama tak? Aku bagi hang gaji untuk hang taat, bukan untuk bukan untuk tahu Allah Taala bagi kita ayat Quran nak buktikan Quran tu daripada dia nak buktikan sunnah tu memang daripada nabi setelah kita percaya turun ayat suruh kita taat taat bukan untuk faham hikmah kalau ada pun alhamdulillah tapi bukan semua bukan semua ada kenapa maghrib 3 rakaat itu gampang tapi kita buat kerana kita nak jadi hamba yang taat banyak sangat persoal kenapa kita kena maghrib tiga rakaat saya tak, tak mau buat selagi saya tak faham saya ada satu pengalaman. Balik je daripada belajar dulu, solat dekat rumah satu hamba Allah, dia tengok saya solat. Dia kata, kamu faham apa maksud solat? Lepas bagi salam, tadi tak semayang pun. Kamu faham apa maksud solat? Saya kata, solat ni bermula dengan takbir, berakhir dengan salam lah. Adalah rukun-rukun dia. Kamu belum faham apa itu solat. Baik tak payah solat. Rupanya geng tarikat. Kita bagi luar berdazan dulu. الله اكبر اللهم اشهد ان محمدا Baik. Kita sambung sikit lagi. Itulah analogi yang hampir untuk kita faham kenapa Allah Subhanahu wa taala suruh kita memulakan salat itu dengan takbir iaitu kita membesarkan Allah. Walaupun kita tidak memahami setiap daripada hikmah di sebalik pensyariatan salat itu tetapi bila Allah Taala panggil kita salat kita datang kita membesarkan arahan Allah kita membesarkan perintah Allah saya buat aku buat wahai Tuhan kerana Allah dan rasulnya lebih aku cinta berbanding kepentingan dunia segala-galanya itu yang pertama yang kedua Nabi sallallahu alaihi wasallam kata wa ayyuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah dan di antara sifat yang menjadikan seseorang itu mendapat kemanisan iman, kelazatan dalam ketaatan kepada Allah dan sanggup untuk menanggung bebanan disebabkan Allah, ialah dia tidak sayang mana-mana manusia melainkan hanyalah ia ya sayang manusia Tuhan Allah. Sebab tu tuan-tuan dan puan-puan rahmati Allah sekalian. Kita melihat pengorbanan Abu Bakar dalam peristiwa hijrah adalah satu pengorbanan yang sangat besar. Sebab tu dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut ketika mana Nabi dari akhir-akhir hayat Nabi kata apa? Lau kuntu muttakhidhan nasi khalila lattakhadtu Abu khalila. Kalaulah boleh aku ni ambil manusia lain sebagai orang yang paling aku sayang, aku akan ambil Abu Bakar sebagai khalil. Khalil ni maksudnya serahkan kasih 100%. Sebab tu Nabi Ibrahim tu dipanggil khalil. Sebab Allah Ta'ala suruh buat apa pun, dia buat. Suruh sembelih anak pun, ready. Maksudnya tak ada ruang lain dah Untuk Allah Allah saja Nabi kata dia pun khalil juga Dalam dalam banyak-banyak Nabi Allah Ta'ala ni Nabi Ibrahim dan Nabi Muhammad SAW dapat gelaran khalil Nabi kata kalau aku boleh ambil manusia lain sebagai khalil Aku ambil Abu Bakar Tuan-tuan boleh ke tak boleh? Memang tak boleh Memang tak boleh. Tapi kenapa Nabi sebut tentang Abu Bakar ni? Nabi sayang kat Abu Bakar ni. Sebab apa Nabi sayang kat Abu Bakar ni? Sebab Abu Bakar pun sayang kat Nabi dalam keadaan kedua-duanya sayang tu, sayang menyayang tu bukan lagu tu. Sayang menyayang tu tanpa syarat, bukan disebabkan kepentingan dunia, bahkan sanggup buang dunia. Kerana Rasul Nabi sebut tu dalam keadaan Nabi nak nak hargailah pengorbanan Abu Bakar ni. Bukan hanya Abu Bakar. Asma pun sama, Aisyah pun sama. Anak lelaki Abu Bakar tu Abdullah tu pun pun terlibat. Semua berperanan dalam nak menjayakan misi Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tu dah syak tu. Sayang manusia kerana Allah. Bukan sayang manusia ke? sebab manusia ni sayang ada macam-macam sebab. Ada sayang manusia sebab sebab nasab. Kita sayang ke anak, anak sayang ke bapa. Sayang ke isteri sebab ada ikatan perkahwinan. Sayang ke bos sebab sayang bos tuan-tuan. Mentara kerja ni sayanglah. Nanti bila dah pencen kira lain. Sayang kat bos sebab kedudukan kan? Tapi sayang pada sahabat Nabi kata kena jadi Bukan sebab apa-apa Tapi sebab Sebab Allah Tuan-tuan Dalam sejarah Dalam sirah Ada manusia yang binasa sebab sahabat Ada manusia yang binasa sebab sahabat Kalau tuan-tuan baca dalam kitab-kitab sirah kita silap Abu Nu'aim al-Asbahani ada keluarkan satu riwayat. Uqbah bin Abi Mu'aid. Dia ni merupakan seorang lelaki daripada Quraisy yang pada peringkat awal sangat lunak dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia lunak dengan nabi. Dia baik dengan nabi. Hadiri majlis nabi. Bahkan ada riwayat sebut dia pernah jamu pun nabi ni. Makan. Tapi dia ni ada seorang sahabat lain yang bernama Ubay bin Khalaf. Siapa Ubay bin Khalaf? Ubay bin Khalaf ni orang yang betul-betul musuh dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Benci dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. So bila dia datang dia tengok Uqbah bin Abi Muaid lunak dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam hadir majlis Nabi. Dia kata sabata ya ibn Abi Muaid. Engkau telah meninggalkan agama engkau wahai Uqbah bin Abi Muaid. Uqbah kata, tak, tak, tak. Aku tak tinggal agama aku. Dia kata, kalau kau tak tinggalkan agama kau, kau kena cela Muhammad. Asalnya dia lunak dengan Nabi. Dia buat baik dengan Nabi. Dia tak makin Nabi. Tapi sebab nak jaga hati kawan. Sebab nak jaga hati kawan, dia makin Nabi SAW dia kutuk nabi sallallahu alaihi wasallam dia jadi musuh dengan nabi sebab apa sebab nak jaga hati kawannya besarnya Allah Subhanahu wa taala sebut di dalam al-Quran Allah taala kata ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila Allah taala ceritakan bagaimana nanti di akhir di akhirat nanti dan bila sampai negeri akhirat ada manusia yang akan menyesal orang-orang zalim ni dia akan sebut ya wailata alangkah malangnya aku dia kata malang sungguh aku ya laytani, ya wailata laitani ya wailata laitani ya lam attakhid fulanan khalila Alangkah baiknya kalau aku tidak mengambil fulan, fulan, fulan ini sebagai khalil. Alangkah baiknya. Sebab ada manusia dalam dunia ni berkawan sampai bagi binasa akhiratnya. Oh, itu baik Sebab tu Nabi SAW banyak beringat itu Kita kena banyak beringat, bersahabat kerana Allah bukan bersahabat kerana dunia. Tapi itulah susah juga hmm. nak cari kan. Tapi kena kena usaha. Kalau orang tanya mana tempat-tempat yang kita boleh cari sahabat kerana Allah ni, saya rasa yang senang nak cari ni tempat-tempat orang baik di masjid. Hak mari dengar kuliah tu insya-Allah lah boleh lah. Kita bersahabat kerana Allah. Kita benci orang pun bukan kerana kedudukan dia. Kita benci manusia pun bukan sebab dia B40. Ha. Kalau fahamlah. Tapi kita benci sebab maksiat yang dia buat. Tapi kita kena usaha untuk dia jadikan diri dia itu jauh daripada maksiat. Seperti mana kita juga mengharapkan sahabat kita untuk beri teguran pada kita bila kita juga terjebak dalam maksiat kepada Allah. Kalau kita dapat kawan macam ni, uh, hebat. Jangan tinggal, jangan lepas. Bila seorang sahabat boleh bagi tahu dekat kita, "Assalamualaikum. Saya ni just nak bagi sikit peringatan. Apa yang awak buat tadi tu tak betul, maksiat kepada Allah." Hu, tuan-tuan, kalau ada sahabat macam ni, bagus. Kita pun kena jadi macam tu. Ni susah juga ni kan? Kadang-kadang lagi rapat lagi susah nak tegur kan? Sebab tu Nabi SAW ajar. Macam mana cara nak tegur? Cara nak tegur yang pertama, gunakan kaedah sentuhan. Saya sebut dah dulu pada budak-budak motor, konvoy hari itu. Saya kata, bagus ini budak-budak muda naik motor, jumpa ilmuwan, jumpa mufti, bagus. Tapi jangan hanya ke konvoy naik motor. Kena buat, kena tunai hak-hak persahabatan. Hakus sodakah. Apa dia? Pertama, kena beri teguran. Yang kedua kena bimbing arah kebaikan. Dia nak bagi teguran. Satgi saya bagi ustaz, dia masa muka dengan saya. Nah, senang. Pertama guna kaedah sentuhan. Kalau halal disentuhlah. Kalau tak halal jangan. Satgi budak-budak kuih kena jaga. Satgi jenuh pula kes. Ada ni rabu-rabu ni pasal apa ni? Rektor kata boleh. No. Yang boleh sentuh saja. Anak darah orang jangan sentuh. Memang susah pula aku nak jawab. Okey. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah sentuh bahu Ibnu Umar. Nabi kata kun fid dunya ka'annaka gharib aw abiru sabil. Kita bila rapat dengan kawan, kita nak tegur, kita pegang dulu. Pegang dia. Pegang bahu dia. Lepas tu Nabi kata, ucapkan sayang kepada dia. Dalam hadis riwayat Abu Dawud, Nabi SAW kata, bila salah in idha, jika ahabba ahadukum akahu fal yu'alimhu annahu yuhibbu Aku akan makan Apabila salah seorang daripada kamu sayang sahabat dia bagi tahu dia sayang pada sahabat dia. Boleh? Kita kawan dengan seorang ni. Kata leman, man, mai sat kita pegang dia. Aku sayang kau hang. Boleh? Ha? LGBT ni kacau dia. Kita nak buat hadis orang nampak macam LGBT. Kan? Tapi benda tu berkesan. Buatlah. Bila kita nak tegur sahabat kita pegang kita kata, "Aku sebut ni sebab aku sayang kat hang." Bukan sebab aku dengki, bukan sebab bukan sebab aku nak berjatuh nama hang. Kita berkawan kerana Allah. Teguran daripada seorang sahabat kepada seorang sahabat. Ikhlas. Tak ada kepentingan apa. Benda yang buat tu salah dia bila dengar pun dia tahu oh maksudnya hang bagi nasihat kat aku ni bukan sebab hang benci pun tapi sebab hang saya nak lagi bagoi nak lagi bagoi kita uh, apa kita sebut kebaikan dia dulu ni benda bagus yang hang buat ni benda bagus yang hang buat ni ada satu je yang kurang bagus dia hak yang ni Yang ni kalau hang dapat ubah lagi jadi bagus. Lepas tu kita ke apa? Aku pun banyak salah juga, hang tegurlah aku. Satgi satgi kata hang ingat hang baik sangat. Kita cover siap-siap. Aku pun tak bagus juga. Hang tegur aku kalau ada. Kan. Ha. Boleh tara tu. Saya ni susah juga nak cakap boleh ni kan. Tapi kena belajar-belajarlah juga. Saya orang Perak. Ha. Boleh lah tara tu. Paling tidak ada orang kata apa tu communication sayang seseorang tu kerana Allah. Bukan sayang sebab kedudukan dia. Sayang kerana Allah akan membawa kita ke arah syurga. insya Allah. Kemudian, Nabi SAW menyebutkan, Wa ayyakrah ayya'uda fil kufur ba'da'an anqadahu Allah dan dia benci untuk kembali ke kufuran kembali ke arah kekufuran selepas Allah Taala selamatkan dia kama yakrah ayuqdhafa fi nar seperti mana dia benci kalau dia tu dicampakkan dalam neraka bila kita dah bila kita dah kenal iman otomatik kita akan benci kepada kufur bila kita kenal iman tu apa dia tauhid kepada Allah Taala tu apa dia mengesakan Allah Taala tu apa dia Nikmat sujud hanya untuk Allah Ta'ala tu apa dia? kita akan benci kepada kekufuran. Sebab tu, kalau tuan-tuan tengok, kebanyakan sahabat-sahabat kita yang saudara baru ni yang masuk Islam sebab dia faham. Semangat dia untuk dakwah pada orang lain tu kuat daripada kita ni. Sebab dia dah merasai dah keburukan syirik dan dia betul-betul menghargai nikmatnya nikmatnya tauhid. Sama juga lah. Sesiapa yang merasai kemanisan sunnah akan membenci keburukan bid'ah. Ah. Ni saya kena sebut juga kan. Bila datang tang akhir ni musuh pada agama yang merosakkan agama syirik, maksiat, bid'ah. Ah. Tapi maksiat ni orang tahu benda tu maksiat. Tapi kalau bid'ah ah ni dibahayakan sikit. Jadi tuan-tuan dan puan-puan rahmati Allah sekalian, mudah-mudahan Allah Taala bimbing kita supaya kita dapat merasai kemanisan iman. Supaya kemanisan iman itu walau berkurang kita akan usah untuk tambah. Kalau tak mampu kawan kita ada duk duk guide kita, duk bimbing kita. Saya juga memerlukan nasihat. Tuan-tuan juga memerlukan nasihat. Kita kena jadi satu masyarakat yang sedia menerima dan memberi nasihat ad dinun nasihat agama itu adalah nasihat wallahu taala alam bisawab. mudah-mudahan ada kebaikan ada soalan tuan-tuan fahamlah ke dah semua alhamdulillah jika tak ada apa-apa saya rasa cukuplah sekadar itu untuk uh, malam ini saya ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada tuan-tuan dan puan-puan yang hadir meluangkan masa. InsyaAllah kita jumpa lagi di lain masa. Terima kasih kepada pihak masjid kerana memberikan ruang. Pihak JAIB yang juga menyusun kuliah-kuliah saya ini. Mudah-mudahan Allah Ta'ala berkati kalian. Bimbing kita semua insyaAllah. Aku hada wa astaghfirullah la'adhim li walakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.